Suami Bonda Rosita Ibrahim pesan kalau dia tak ada hati-hati sebab ada 4 ekor angsa, Bonda suruh Yati jangan bagi dedah banyak sebab mahal. Angsa tak makan sangat. Nampak apa dia? Hati-hati ya? Yelah kalau I tak ada, I pesan dengan Yati dengan you, takut. Kalau I tak ada, 4 ekor tu. 1, 2, 3. Alah, tak tahu gambar rimau. Tu ayam saya. Ni ada 1 rebang tu follower. Okey, inilah kadang-kadang tak habis makan pun. Saya punya telur ayam. Pagi-pagi saya melawat kawasan. Tadi durian sejatuh sebiji. Seronok sangat. Ni adik EM. Ni automatik. Tak ada bau kan, Ti? Tak ada. Sebab kena ganti pasir dia. Ti, jangan banyak-banyak, Ti. Dia tak mahal. Angsa tak makan sangat pun.